So the second question berbunyi macam ni. Sabah got two road types, federal and state. Sarawak solve road issues by making federal roads the state's responsibility. How you want to solve Sabah road issue? Dia bilang. Okay, our first speaker for this question, PKR. Main cabut ke atau main sengaja pilih ni? Tidak, ni saya kasih goyang-goyang lagi tadi. Okay, alright. Terima kasih atas soalan yang bagi saya keprihatinan kita semua, betul kan? Isu jalan raya ni isu yang sangat-sangat menyakitkan hati dan perasaan orang Sabah. Okay, baik. Tapi statement itu macam tak betul tau. Sarawak is not passing ataupun ambil tanggungjawab itu, but they have their own money, right? So kadang-kadang mereka dahulukan projek and they ask for federal bayar kemudian. So untuk Sabah ini sebenarnya kita sudah banyak angle yang kita cuba untuk perbaiki, terutamanya daripada infra jalan raya ini ya. Salah satunya adalah bila kita sebut pasal tanggungjawab jalan raya ini, itulah benda yang kita tidak, orang awam tidak tahu. Kebanyakannya, malangnya, kebanyakan orang awam tidak tahu jurisdiction jalan-jalan raya di Sabah. Ada pelbagai tanggungjawab, ada yang federal, ada negeri, ada yang pertanian, ada yang jalan private dan sebagainya. Jadi bagaimana kita mau atasi masalah ini? Masalahnya bukan sekadar atas, bukan sekadar di bawah. Dia jadi satu masalah sistemik, ya. Maknanya dari segi bila turun projek, kecepatan dia turun pun lambat. Bila sudah turun, execution pun lambat. Bila sudah ada traktor di jalan raya, masalahnya tidak siap-siap on time juga. Jadi dia sudah jadi satu yang sistemik. Jadi apa yang kita boleh buat? Pertamanya saya ambil angle yang bukan politik lah. Kita sebagai rakyat biasa, saya sarankan kita boleh buat desakan-desakan di social media ni sangat penting ya. Sebab saya serve YB Sepanggar dan kita ambil maklum semua komen-komen orang awam. Orang awam komplain, kita cek dan rupanya boleh kasi cepat. Bila projek sudah turun, ada sudah semua lori itu, kita boleh percepatkan sebenarnya. Provided ada pressure yang sesuai. Kita pressure betul-betul sampai siap. Jadi seruan saya untuk anak-anak Sabah, you pick your own calon yang paling boleh buat kerja, yang betul-betul tahu flow dia punya daripada atas sampai kerja tu siap. Dan juga orang awam harus tahu semua proses-proses ini. Ya, jadi kita nak pergi compare sangat Sabah Sarawak. I think we know better how we want to manage Sabah. Thank you. Okay, thank you. Our next speaker, PGRS. Boleh buka slide saya tadi tu. Ya, saya ada slide just mau kongsi work in progress dari segi pelaksanaan jalan raya. Kita tahu di Sabah ini jajaran jalan raya terpanjang tu adalah dalam pembinaan Pen Borneo Highway. Ya, kita tahu dalam Pen Borneo Highway itu ada 35 fasa ataupun package. Package 1A ada 16 fasa 1A ada 16 package yang jalan raya tadi ya. Okey, lagi. Ini untuk pengetahuan lah, dan saya tahu orang-orang Sabah mau masalah jalan raya di Sabah ni selesai. Sebab itu kita perlu melihat bagaimana kita boleh bersama untuk selesaikan masalah ini. Kita bantu kerajaan persekutuan, kita bantu kerajaan negeri untuk selesaikan segera masalah jalan di Sabah. Ini Pen Borneo Highway. Kita ada 35 package. Mungkin saudara Justin lebih tahulah, dia berada dalam kabinet, dalam ada DUN sebelum ini. Ya, 4 sudah siap dalam fasa 1A dan kebanyakan package dalam fasa 1A itu akan siap tahun ini, tahun depan dan paling lewat 2027. Dan dalam fasa 1B ada 19 package. Procurement sudah selesai tahun 2023 dan 2024 dan semua package dalam 1A, 1B ini akan selesai sekurang-kurangnya pada tahun 2028. Sebab itu saya konsisten sebut. Untuk kita melihat jalan raya ini selesai, kita kena ada kestabilan. Kita risau kalau ada pertukaran sekali lagi akan bertukar macam-macam polisi dan sebagainya lah. Ada satu lagi bro, boleh next slide. Yang ini yang dilaksanakan oleh kerajaan negeri sendiri. Lagi. Naik taraf jalan luar bandar, kita panggil sebagai SRT2, SRT3, yang mana ini inisiatif kerajaan negeri untuk pastikan jalan-jalan yang teruk di luar bandar dapat diselesaikan, dibuat sejak tahun 2023 telah ada hampir 100 km jalan daripada jalan gravel yang diturap melalui program ataupun projek ini. Dan kita mahu projek-projek ini siap segera supaya orang Sabah dapat nikmati jajaran jalan raya yang efisien. Terima kasih. Okey, terima kasih. Speaker yang seterusnya daripada APCO.
Oke, berbalik kepada soalan tentang jalan raya. Ini sebenarnya rakyat Sabah sudah mengadu bertahun-tahun sudah, mesti infrastruktur jalan raya belum siap. Mana-mana pun dari dulu lagi dong cakap apa kerajaan pun jalan raya masih juga tetap satu isu. Ini sebenarnya ialah datang daripada saluran agihan kita. Meaning that it's not about federal or state. It is about the person who is handling the progress of the infrastructure. So it's very important that your leader will constantly check the progress of the infrastructure. Ataupun kita dapat tahu bahawa kita harus tahu sampai mana sudah perjalanan projek tu. Ada yang macam durang appoint satu orang untuk ambil tu jalan raya, tetapi lepas tu durang ketinggalkan. Di sinilah di mana rakyat Sabah menjadi mangsa kepada projek, kepada kepimpinan yang tidak telus dan juga integriti. So it is very important that your leader will constantly turun padang dan check what is going on with the said project. This is how we want to make sure that the issue betul-betul boleh solve. Sebenarnya money pun bukan satu isu yang besar sebab banyak kita nampak saluran dana untuk kebaikan infrastruktur, kebaikan jalan raya. Tetapi kita tidak tahu di mana sudah itu duit. Siapa yang ambil itu duit? Rupanya sudah berlaku kes-kes skandal ke apa semua. Jadi di sinilah yang penting bahawa kita memilih the person in charge is integrity dan juga transparent how they use their fund. Lepas tu YB pun harus check the progress. Inilah yang penting dalam memastikan kita punya isu ni dapat solve di Sabah. Itu saja daripada saya. Thank you. Okay, terima kasih. Our next speaker, DAP. Untuk soalan ni saya ada jawapan yang sangat pendek. Like I said just now, actions speak louder than words. And if you stay in Luyang, you know that Luyang is have one of the best taman roads out of Sabah. YB bekerja. Terima kasih. Okay, thank you. Our final speaker, Muda. Jawaban saya pun pendek juga. Saya sangat bersetuju dengan PKR dan APCO. Oke, baiklah, itu soalan cobaan suara nomor 2. Kita pergi. Apakah solusi yang ada untuk mengurangkan harga barang di Sabah yang secara relatifnya lebih mahal daripada harga barang di Semenanjung? Jadi yang pertama akan jawab soalan ini ialah wakil daripada PKR. Saya mohon SPRM cek ini, moderator. Okey. Terima kasih. Soalan yang saya fikir orang Sabah perlu bincangkan. Kamu rasa telur kita murah ke mahal? Mahal kan telur? Saya tinggal di KL, ayam telur ini murah, lambakan dan sangat murah. Kami sampai fikir, kalau boleh kita cari dana yang 40%, cari dana pendapatan lain untuk negeri ni, kita kena subsidize makanan ni. Untuk kita pastikan anak-anak Sabah, terutama di pedalaman, dapat telur murah. Kami bincangkan sampai tahap itu. Sebab dengan protein yang cukup, anak-anak Sabah boleh membesar dengan cerdas dan lebih pintar. Untuk adanya rakyat Sabah yang lebih pintar untuk masa akan datang. Tapi untuk menjawab soalan ini, rujuk balik Belanjawan 2026. Dana daripada persekutuan memang ada dana khas untuk projek besar-besaran untuk agriculture Sabah dan Sarawak untuk self-sustain punya food security. Tapi yang kita perlu fokus adalah bagaimana kita mau pastikan di peringkat negeri nanti bila pendanaan itu ada, sudah disediakan, bagaimana kita boleh pastikan kita betul-betul terlibat dalam industri agriculture ini. Kerana ianya tidak seksi untuk anak muda. Jadi saya cabar anak muda yang sedang menonton ini, kalau you mau beras sendiri, ayam murah, daging murah, telur murah, you have to venture in agriculture. Be part of it, be part of the industry. Sebab duit sudah ada, sudah diperuntukkan. Kita ada Kementerian Pertanian di peringkat negeri, and tanah is under us, is under state. We can do it better. Kita boleh buat sebenarnya. And daripada komitmen keadilan, kebetulan saya parti Perdana Menteri, we have provided the allocation. Itu please quotes. Ada sudah untuk Belanjawan 2026. I don't remember the specifics, but
Nanti I share with you guys. Alright, thank you. Baiklah, wakil yang seterusnya ialah dari warisan. Soalan yang sama. Okay, thank you. Maybe I just share with you what had Warisan done when Warisan was in government, state government for 26 months. So basically, under Warisan administration, the Ministry of Agriculture had a blueprint mapping out 25 districts in the whole of Sabah penanaman. Contohnya kalau macam di Sipitang ada yang bersesuaian untuk menanam jagung, maize. Contohnya kalau di Kudat ada bersesuaian dengan penanam yang lain. Contohlah kelapa. So for blueprint ini sebenarnya kalau tidak ada kehilangan kuasa lah. Sebab 26 months is literally still a baby, is a toddler, kan? So selain daripada blueprint, sebenarnya Warisan juga mewujudkan satu food production hub di Kalabakan. You can just Google it. Correct me kalau ada salah, boleh cari saya sebab kamu orang boleh access to Google. So for food distribution hub ini kita akan kumpulkan makanan, raw materials dan kita akan buat downstream product. Saya bagi contoh. Di Sabah kita famous dengan aquaculture dan agriculture. Kita punya ikan memang famous. Tapi kita tidak pernah downstream, kita tidak pernah menggunakan raw material ini untuk dibuat di kilang. Kenapa Ayam Brand? Ayam Brand ini company French ya, dari France. Ayam Brand. Dia punya HQ di Singapura, tapi dia punya tuna can boleh jual di Malaysia. Kenapa Sabah tidak boleh? Itu saya punya soalan. Okey, baik. Kita teruskan kepada yang seterusnya, PIS. Saya persilakan. Okey, PIS skip. Kita teruskan kepada STAR. Juga skip. Kalau dia skip, saya ada mau tambah sikit. Aquaculture 300 juta, 1 bilion untuk sorry ya. Yang federal announce tadi kan? Mana kan ada 2 minit tadi kan? Boleh saya selit sikit. Sorry. Okey, yang untuk belanjawan 2026 dan untuk agriculture dan juga keterjaminan makanan, kita ada 300 juta untuk tanaman jagung, padi dan peternakan aquaculture, 1.1 bilion agrobank bantu usahawan tani dan otomasi pertanian. Thank you. Sorry. Thank you. Baik. Seterusnya ialah PJRS. Soalan yang sama juga. Sekejap ya. Okey, yang pertama saya ingat soalan ni dia merangkum semua Abang ni kan? Bukan je harga barang makanan kan, dia merangkum je harga barang-barang yang lain. Kita tahu ini disebabkan oleh banyak asbab dan juga banyak faktor, antaranya kos logistik. Jadi kita sentiasa bersama dengan menyelesaikan isu sebagai contoh dasar kabotaj dan sebagainya inilah, ini akan dapat mengurangkan harga barang ataupun dapat mengurangkan harga barang mentah dan sebagainya supaya harga barang akhir produk itu akan dapat diselesaikan. Pecah monopoli pengedaran. Ini yang dibuat oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri pada hari ini. Ya, sedang giat dilaksanakan di bawah Yang Berhormat Dato' Armizan untuk pastikan isu-isu monopoli dan sebagainya dapat diselesaikan secara tuntas. Bagi isu berkaitan dengan makanan lah ya, Kerajaan Negeri 2 tahun yang lepas telah mewujudkan semula Lembaga Padi Negeri Sabah. Yang ini secara tidak langsung dapat memperkasakan semula food security di Sabah. Jadi ini kalau dapat kita perkasakan, kita perbaiki, pastinya isu-isu berkaitan dengan harga barang yang tinggi dalam soal harga makanan itu dapat diselesaikanlah dalam tempoh yang akan datang. Terima kasih. Okey, terima kasih. Itu adalah soalan yang ketiga. So, memandangkan ada 2 parti yang skip, kita kepada soalan yang seterusnya, iaitu apa pelan atau strategi kukuh daripada Tuan Puan untuk memastikan anak muda Sabah
boleh membina kerjaya yang stabil di negeri sendiri tanpa perlu tinggalkan Sabah? First speaker, SAPP. Saya ulang soalan, apa pelan atau strategi kuku daripada Tuan Puan untuk pastikan anak muda Sabah boleh membina kerjaya yang stabil di negeri sendiri tanpa perlu tinggalkan Sabah? Job opportunities. Ini adalah tenaga buruh dan juga orang anak-anak Sabah semua ni kerja di luar negeri Sabah sebab lebih senang cari makan. For example, di luar negeri, terutamanya di Selangor dan KL. Saya sendiri pun pernah pergi KL kerja. Kenapa? Saya cakap dalam industri undang-undang. Kenapa Sabahan ni, kalau kamu menjadi sebagai seorang peguam, kau kena pergi KL belajar. Kenapa? Sebab di Sabah dia ada satu institusi pun yang boleh berikan kos khusus undang-undang sebagai menjadi peguam. Tiada. Kalau tiada, apa boleh buat? Kami kena pergi KL apa? Kan? Bagi yang lebih mampu sikit boleh keluar negara. Jadi, kebanyakan yang sudah kerja di KL, sudah belajar di KL, mereka sudah sudah comfortable dengan environment tu, mereka stay KL. Mereka dia balik sebab kenapa? KL has better infrastructure. They have higher salary. Di Sabah, we have high cost, high pricing and all that, plus salary turun, salary kurang. Yes, sekarang kami ada minimum wage, tetapi you increase minimum wage across the board without even looking at SMB. So sekarang yang paling penting ialah kenapa kerajaan yang akan datang perlu devise a plan. What is the plan to help the locals to stay in Sabah? Be it education, be it cost, be it goods. What are the initiatives? What are the scholarship maybe? Increase the courses, increase the universities. Di Sabah ini satu saja university, UMS. Sejak bila? Tahun 1994. Why no more? UITM, that's sub branch, Cawangan. Yeah, so look at Sarawak. Why can't we be like Sarawak? So if you ask me, to make sure they stay in Sabah, you have to give them a reason to stay in Sabah. Better allowance, better life, and better salary. All right, thank you. Our next speaker will be Muda. Okey, salah satu isu kita anak muda di Sabah adalah macam Warisan ada kata tadi awal tadi, job mismatch. Maksudnya kita belajar universiti mungkin kita belajar A, tapi banyak di industri dia memerlukan kemahiran B. So salah satu inisiatif yang kita boleh buat adalah untuk memastikan graduan-graduan kita yang mungkin kurang pekerjaannya dalam sektor kemahiran yang dia ada di Sabah ni adalah kita reskill dan upskill mereka semula untuk match dengan apa yang ada di Sabah. Itu pertama. Dan kedua, kalau yang di luar bandar ataupun mungkin sesiapa sahajalah yang mungkin kekurangan, bukan kekurangan tapi dia tidak berpeluang untuk melanjutkan pelajaran ke universiti contohnya, mereka masih memerlukan pekerjaan kan. Jadi apa yang kita boleh lakukan adalah bukan sekadar memberi diorang latihan kemahiran yang skill rendah, tapi juga perlu pastikan kemahiran yang kita ajar dan kita latih diorang ni adalah kemahiran-kemahiran yang mendapat demand yang tinggi, yang boleh bukan saja boleh dilakukan di Sabah tetapi juga di luar Sabah tanpa perlu berhijrah. So skill-skill macam design, AI, programming dan sebagainya perlu diperluaskan kepada anak-anak muda di Sabah supaya peluang pekerjaan mereka bukan hanya tertumpu di Sabah saja tapi di seluruh dunia. Okay, thank you. Okay, terima kasih. Speaker yang seterusnya, DAP. Where's the question again? Oh, apa plan? Okay, ngam. Okay, ngam. So, coming from before sebelum bubar, saya kerja di Kementerian Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan sebagai Setiausaha Perhubungan Awam kepada Menteri. Dan di sana, we have done two great things. One, we have continued the plan from the previous government of bringing Kibing as Ken Excelis
and Easteel. All right, these have actually created many jobs. If you see the interview in Kibing, those 87% are actually Sabahan, and they are getting paid around more than 2008 and above, which is actually on par with fresh grad in Semenanjung. So the way forward for this is that we have to get more investors in. We have to get more kilang in so that they can able to create more jobs for our youth. And that is how we have to actually look into our Sabahan resources. Somebody said about downstreaming. Yes, we do not agree about exporting our Sabahan resources, but instead we have to downstream resources by creating kilans that will create jobs for our Sabahan youth. Thank you. Okay, thank you. Our next speaker, PBS. Terima kasih dengan soalan ini. Mengenai komen dari saudara Amos tadi ingin saya tambah sedikit sebanyak sebab sebenarnya kami pun pernah bekerja sama di antara dia kementerian dia. Dari apa yang diperkataan oleh saudara dari DAP ini iaitu pembawaan kilang-kilang baru termasuk SK Nexelistan Kibing yang telah berjaya dan Easteel juga yang berjaya sebenarnya tetap membuat create around 2008 new kerja baru di mana gaji dia minimum adalah 2008, tetapi masa depannya apa yang ingin saya tambah ialah kerajaan mempunyai inisiatif untuk membuat taman-taman industri baru di mana industri-industri yang berpendapat tinggi seperti semikonduktor dan sebagainya ini akan dapat bakal memberikan pekerjaan yang sesuai untuk anak-anak Sabah kita. Jadi itu saja jawapan saya. Sekian, terima kasih. Okay, our final speaker for this question, APCO. Sebenarnya Sabah ada isu dengan inequality wage. Maksudnya, satu kerja di KL bayaran dia 2.500, tapi kalau di Sabah 1.700. Jadi di sinilah anak-anak Sabah akan berhijrah ke KL untuk mendapat pendapatan yang bermaruah, yaitu yang match dengan mereka punya ability dan juga pendidikan mereka. Ini sebenarnya salah satu strategi yang kukuh untuk kita harus lakukan untuk memastikan lebih banyak pekerjaan lahir di Sabah ialah dengan membangunkan industri yang sudah ada di Sabah. Contohnya kita tahu dengan blue economy, yaitu industri Sabah yaitu aquaculture, perikanan merupakan salah satu industri yang kita harus membangunkan. Sebab sebenarnya Sabah ada big potential that we haven't explored deeply and we haven't monetized it in a way that it will develop more jobs. Therefore, Sabah is actually a sleeping giant. If one day, when we have good leader that knows how to develop the economy, for example, developing our existing economy, agriculture, aquaculture, that is where we will see hasil yang betul-betul dapat membantu anak Sabah kita dan juga yang dapat memberi pekerjaan yang yang akan bayar mengikut kemahiran mereka yang baik macam itu. Satu lagi kita harus tambahkan kemahiran untuk anak-anak Sabah supaya mereka mendapat peluang pekerjaan yang lebih luas kerana kemahiran mereka lebih baik. Itu saja. Terima kasih. Moderator ada macam ada 1 minit lebih kurang tadi. Boleh saya tambah sikit? Boleh? Boleh ya? Pendek ya. Okey, hari ini kerajaan sebelum inilah kerajaan JRS telah melaksanakan beberapa inisiatif untuk menambah peluang pekerjaan. Pertamanya macam yang DAP dan juga PBS sebut tadi, membuka peluang untuk pelabur datang. Bila pelabur datang dia buka kilang, banyak peluang pekerjaan mampu ditawarkan kepada orang muda. Saya punya slide tadi kalau kamu perasan dalam tempoh 5 tahun ini 56 bilion pelaburan yang ada komitmen datang ke Sabah daripada Kibing, daripada SK Nexelis, di Sepitang kita ada Easteel yang mana dalam tempoh ini hampir 11,000 peluang pekerjaan itu dibuka. Dan sebab itu saya yakin kadar pengangguran pada tahun 2020 yang kalau saya boleh banding pada masa itu 8.2%, hari ini sudah turun kepada 6.2%. Itu antara alternatif yang telah berjaya menurunkan kadar pengangguran. Selain pemerkasaan sektor perkhidmatan awam negeri pun dilakukan oleh kerajaan negeri dan satu program baru yang dibuat oleh mana-mana kerajaan iaitu My Kerja SMJ yang mana jabatan kerajaan tertentu
agensi ataupun JLC tertentu dan juga syarikat pelabur tertentu diwajibkan untuk mengambil pekerja dalam kalangan golongan B40 ataupun miskin tegar dan miskin untuk diambil bekerja dan akhirnya dapat mengeluarkan mereka dalam kepompong miskin dan miskin tegar lah. Saya ingat itu salah satu inisiatif yang mampu ditawarkan. Terima kasih. Oops. Oke, baik. Saya rasa kita di soalan terakhir sudah. Dan di soalan terakhir ini kami pilih isu yang jarang lah kita bincang. Mana soalan tu? Itu dah. Adakah parti Puan mempunyai inisiatif bersama untuk memperjuangkan hak OKU khususnya pelajar MBPK di Sabah dan ruang untuk melibatkan belia? Isu OKU. Ya, jadi yang pertama ialah STA. Iya, siapa nih yang tanya nih? Diri dulu yang tanya apa nih MBPK nih? Kita minta clarify apa tu MBPK. Oh, ya. Oh, okey, baik. Terima kasih atas soalan. Soalan yang baik. Ini juga adalah satu boleh disifatkan inisiatif yang untuk membangunkan kita punya modal insan di Sabah khususnya. Baik, kita kena faham tanggungjawab setiap layer kerajaan yang ada di Malaysia ni. Pertama kita ada federal, kerajaan persekutuan, begitu juga dengan kerajaan negeri. Dan setiap level of government ini ada tanggungjawab mereka yang sudah pun termaktub di dalam perlembagaan sama seperti yang rakan saya daripada SPP yang nyatakan tadi. Untuk perkara ini kita kena rujuk balik kepada federal list, iaitu di mana kerajaan persekutuan bertanggungjawab untuk memperkasakan ataupun orang bilang maintain kita punya education system. Dalam masa yang sama kita kena tengok juga, we have to read together dalam concurrent list, betul? So untuk itu peranan daripada parti STA khususnya, salah satunya ialah kita mesti dapatkan semula hak-hak kita yang termaktub dalam MAN 63 dan seterusnya. Sekiranya kita dapat hasil-hasil itu semula, mungkin kita juga boleh jadi sama seperti Sarawak, ada kemampuan kewangan dan kewangan daripada negeri itu kita boleh salurkan terus kepada yang memerlukan, khususnya sekolah-sekolah seperti sekolah khas ni lah. So itu salah satu inisiatif yang memang dalam perancangan GBS dan untuk mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan perkara ini, saya harapkan tuan-tuan dan puan-puan selepas ini kita sama-sama lah tengok kita punya manifesto parti masing-masing, mana yang memperjuangkan hak ini dan itu yang kita patut angkat bersama-sama. Sekian, terima kasih. Baiklah, yang seterusnya PGRS. Saya skip lah. Walaupun saya latar belakang pendidikan, guru, tapi saya skip. Bagi peluang kawan-kawan untuk jawab. Okey, baik. Kita teruskan. PKR. Okey, terima kasih atas soalan. Antara yang kita bincangkan dalam manifesto tempatan untuk PH Sabah adalah untuk meningkatkan keperluan penerima bantuan OKU. Ada dibincangkan, cuma kami belum reveal lagi. So, nantikan. Tapi dalam masa yang sama, dalam Belanjawan 2026 sudah diumumkan 1.4 bilion untuk membela nasib orang OKU. Antara yang dia punya pakej bantuan tu ialah OKU kronik terlantar, OKU tiada upaya bekerja dan allowance pekerja OKU. Dan yang menarik, Kerajaan Madani memperkenalkan memperkukuh sokongan komuniti autistik operasi Pusat Perkhidmatan Autism ke Labuan, Sabah dan Sarawak. Jadi ini antara fokus Kerajaan Madani, Kerajaan Perpaduan untuk Sabah dan Sarawak untuk ada satu segmen khas ini, iaitu untuk anak-anak autistik. Okey, itu daripada inisiatif Kerajaan Persekutuan. Kemudian apa yang kita harapkan, sebagaimana yang kita sudah bincang panjang tadi mengenai apa kita mau cuba untuk naikkan revenue, kita menggunakan perbelanjaan negeri untuk pendidikan, itulah yang kita harapkan agar anak-anak yang ada keperluan khas tidak terkesampingkan walaupun di peringkat negeri. Kita kena bagi bantuan khas. Saya sendiri sedang membincangkan di peringkat PH keadilan. Kita mau pastikan bantuan ini, bantuan allowance ini untuk ibu bapa yang ada anak-anak autistik juga.
Sebab kita faham perbelanjaannya sangat tinggi ya untuk speech delay dan sebagainya ini. Kosnya itu sangat tinggi. So ada dalam perbincangan untuk membantu untuk mengurangkan beban. Mungkin tidak menyelesaikan masalah, tapi kita mengurangkan beban untuk ada satu polisi yang lebih inklusif pada semua orang. Terima kasih. Baik, seterusnya rakan kita dari PBS. Basically saya setuju dengan saudara dari PKR. Saya ingin skip soalan di sini pertama kali. Baik. Okey, kita ada dua lagi yang boleh jawab soalan ni. Upco. Terima kasih. Sebenarnya saya sangat suka soalan ini sebab APCO is very loud in helping the OKU and also saya tidak mau panggil the OKU sebab orang kurang upaya. Sebenarnya orang bukan kurang. They are just different than us, right? So APCO, especially Dato' Iwan Benedict, has given many special grants to help rumah kebajikan yang menjaga anak-anak with special abilities. On top of that, Dato' Iwan Benedict as a KUSKO punya minister has said that the facility and also environment must accommodate to the special abilities what they need. Sebab Dato' Iwan Benedict ada pernah cakap bahawa usahawan OKU tidak harus dipinggirkan. So if we look at APCO punya page, we will see that APCO has always been helping OKU athletes as well, and not just athletes but also entrepreneurs and also help OKU children. We will see that our president has did numerous visitation to rumah kebajikan. This is why APCO is very firm in inclusivity to all people, no matter race, religion, gender, also abilities. Because at the end of the day, we are all still humans. Thank you. Moderator, saya tambah sikit, sorry. PKR, kami ada ahli Dewan Negara, YB Mesayan tak silap namanya. He's an OKU, kaki kita dah sebelah. He's representing OKU punya community di Dewan Negara. Thank you. Maklumat tambahan. Sorry. Baik, seterusnya yang terakhir kan. SAPP. Saya persilakan. For special needs, actually memang saya banyak rakan-rakan kawan-kawan juga yang OKU. Seperti kami punya organizing secretary, Stephen Gaimin, dia pun sebelah kaki lah. Tapi bagi saya yang paling penting sebenarnya bantuan-bantuan tu, yes, that's good, but that's for mid-term and short-term punya solusi. What about long-term? You need to increase the standard of the education needs schools, the special needs schools. You need to increase the standard first. So standard, for example, the teaching courses, the quality of the teachers, all right, and also the books, the materials, the education materials, plus the infrastructure. Look, we have so many malls here in Sabah. Kan kami banyak ini mall, ini kedai-kedai kopi. But what about the facilities for these people? Do you have enough infrastructure for the wheelchair? I saw one. I'm not gonna say the name. I saw one mall. The slope is so steep. Saya mau jalan kaki pun penat loh. Apalagi mau guna roda. So the common sense of this developer, the awareness among the people, the developer, pekerja-pekerja semua kena naik. Bagi saya ini isu semua political party have to agree. We have to fight for this. Don't care who you are, which platform you are in, which political party, mesti fight. Sebab ini untuk semua orang punya isu ini. Sekian, terima kasih. Very good. Maybe we can make Ladies sign and language. gentlemen, that concludes our Q&A session, a truly rich discussion on what matters most to Sabahans. Okey, terima kasih kepada semua panelis dan juga yang hadir yang bagi soalan. Kami rasa soalan kamu semua tu kebanyakannya on point dengan isu yang patut diangkat, dan tahniah kepada semua atas penglibatan dalam sesi yang tadi. Jadi seterusnya sebelum kita tamatkan, kami akan serahkan mic ini kepada Suri dan Cindy. Saya persilakan. Wena, memang mantap-mantap lah jawapan dorang kan. Macam kabak-kabak sudah ginawa saya tadi. Jadi kita sekarang mau buat closing remarks. Your final says lah maksudnya. So, sekarang kita tidak buat lagi cabut undi. Kamu pas lah. Siapa yang kamu mau duluan?
2 minutes ya. Pandai-pandailah dorang. Ujung. So just to be fair to other my learned friends, I will start first lah. So basically, what we have learned today, I think we have passed almost 4 hours. But one thing that you guys should bring home today is make sure on the 29th of November, you must turn out and vote. Regardless of which party you choose, you must turn out and vote, because as a responsible citizen, you guys are all above 18 years old. You guys must exercise your rights as a citizen to come out and vote, and make sure the leader that you are going to vote the leader that you are going to vote has a clear vision, and also the background of his candidacy. Because after all, we practice Westminster system, meaning to say this Sabah election, you are choosing a chief minister. So the person that you are going to pick in your area, make sure the person, the background dia punya bos jadi ketua menteri yang boleh mewakili semua kaum, tak kira dia punya latar belakang. So as warisan, I don't want to hard sell my party, but my president, okay, has been a chief minister, and he will be the calon for ketua menteri for my party. And if you guys haven't thought about what warisan stands for, you can Google. And in the near future, my president is going to announce his mission and mission for the respective 26 districts. Thank you very much. As we said earlier, the youth is the kingmaker, which means we decide who will govern our state next. But it's not just about state. It's also about our future. Do we really care what is coming in the 5 years? So we have to think in the long term. I think what needs to be empowered among the Sabahan youth is intellectualism. We must self-educate ourselves about our calon, about who are we voting for, what is our belief, what is their manifesto. So it's very important as a youth, not just vote blindly, but you must learn and also listen to your candidates. Investigate what have they done, their track record, what have they fought for. It's very important for us to choose a leader that is reliable and someone that we can trust. Not just we reading by the comment section, because sekolah politik kita ni memanglah mengikut ruang komen kan. Mana-mana parti yang paling banyak sebut rupa, oh kita pilih itu parti. Ada apa-apa sentimen sini, kita pilih itu parti. Bukan macam tu. As a youth, we must become smarter. We must embrace the mind that we are gifted with. Therefore, we must think very clearly about who are we choosing. And we have to think how it will impact us in the near future. Therefore, on the 29th of November, make sure you go down there, turn out, and vote for your leader for the next generation and for your own future. You're not doing this for your calon, you're not doing this for any party. You are doing this for yourself. It is your responsibility. Thank you. Terima kasih. Ya, pesanan untuk anak-anak muda dan saya juga sebagai anak-anak muda yang baru berjumus dalam bidang politik. Dan apa yang paling penting di sini adalah bila kita memilih kepemimpinan yang akan bakal nanti menarujui kepemimpinan kita di negeri Sabah ini, pertama kita perlu memilih integriti kepemimpinan itu. Sebab kenapa? Ramai pemimpin yang mungkin kita berharap selama ini ada yang bersikap seperti majikan ataupun bos, tetapi tidak memiliki nilai kepemimpinan yang sebenar. Nah, apa yang penting di sini adalah bila kita memilih kepemimpinan itu, biarlah nilai-nilai yang berdasarkan apa yang ada dalam diri kita sendiri, bukan berdasarkan apa yang kita dengar dicakap orang itu sepatut, ini banyak jasa, dia perlu ada pengalaman, dia paling baik. Tetapi sebenarnya nilai kepemimpinan itu tidak ada. Kenapa nilai kepemimpinan ini penting adalah supaya bila orang itu memimpin, dia akan ikhlas seikhlas-ikhlasnya, dan setiap apa yang sepatutnya diharapkan oleh rakyat itu dia akan buat secara tulus dan ikhlas dan integriti. Jadi bagi kami,
apa yang kami ketengahkan adalah lebih kepada kepimpinan yang benar-benar ikhlas berjuang, bukan kerana pangkat maupun bukan dari segi jawatan begitulah. So terima kasih untuk ruang dan masa ini. Saya bersyukur karena walaupun kami baru tapi masih ada peluang, dan saya bersyukur dapat berjumpa dengan rekan-rekan yang saya bilang selalu saya nampak di media sosial, tapi hari ini saya boleh berjumpa dengan diorang. Terima kasih untuk ruang dan masa ini. Selepas forum ni, kamu balik pergi kawasan masing-masing. Bila sudah musim berkempen, akan mulalah orang datang pergi rumah jumpa kamu, cuba mau bagi kamu sesuatu. Kalau ada yang cuba buat begitu, saya punya harapan untuk kamu adalah untuk tidak terima pun kalau diberi. Kita mesti berhenti untuk menormalisasikan politik wang, duit kopi-kopi, duit mengundi ini tidak perlu. Sebab mengundi itu sebenarnya adalah tanggungjawab kita, dan kita yang sebenarnya bertanggung jawab untuk memilih pemimpin pada esok hari. So kalau kamu masih lagi berfikiran seperti ada duit, ada undi, sampai bila-bila pun, kalau itulah mindset kita, bukan saja anak muda tapi yang orang di luar sana, memang Sabah akan susah untuk maju. Jadi untuk kali ini, kalau boleh berhenti politik wang, kita sebagai pengundi pun tidak terima juga kita pergi mengundi 29 hari bulan tanpa influence siapa-siapa, tapi kita berdasarkan apa yang kita percaya dengan calon yang kita mau pilih. Itu sekian saja. Terima kasih. Saudara-saudari, 1.78 juta pemilih, 980 pengundi muda. Tapi kita khawatir, saudara-saudari, tren turun mengundi orang Sabah ni rasa macam sikit saja. Pilihan raya terbaru 2020 dan 2022, tren turun mengundi itu sekitar 60%, paling tinggi pun 70%. Ini cabaran kita, orang-orang muda untuk turun, terlibat dalam demokrasi ini supaya kita akan mampu menawarkan ataupun mewujudkan sebuah kerajaan yang betul-betul aspirasi negeri Sabah. Saya sangat memuji tindakan macam Haimandak yang mau bawa lebih ramai orang muda untuk turun mengundi. Ini satu, ya betul, daripada luar Sabah. Ini satu inisiatif yang bagus supaya lebih ramai orang-orang muda terlibat untuk memilih calon-calon di kawasan masing-masing. Akhirnya saudara-saudara, JRS tawarkan kestabilan, JRS tawarkan pembangunan, dan JRS tawarkan kesederhanaan. Terima kasih semua. Okey, untuk penutup, saya ucapkan berbanyak terima kasih dan sekalipun penghargaan kepada pihak penganjur, semualah banyak pihak penganjur dia dan juga yang menghadiahkan gelang ini. Ini persatuan apa? Gerakan Anak Sabah. Okey, thank you for the bracelet. Ada boleh ambil free sana. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada semua dan yang sedang menonton dengan seruan dua perkara. Pertama, 29 November pastikan turun mengundi. Dan anak-anak 18 tahun mengundi, bukannya kamu tulis memaki di sana, kamu pangkas saja adik-adik. Nanti kamu tengok video SPR cara mengundi. Please jangan rosakkan undi, tolong. Tak kisahlah kamu undi parti mana, tapi jangan rosakkan undi sebab itu menghina intelektual kamu sendiri. So please vote properly. Jangan rosakkan undi. Itu nombor satu. Nombor dua, saya seru anak-anak muda boleh jadi third force, dan tapi dalam masa yang sama kami perlukan kamu dalam parti. Kami perlu anak muda dalam parti. So saya tawarkan kepada anak-anak muda yang sedang menonton, Parti Keadilan Rakyat, parti yang kamu boleh maki presiden sendiri. Kamu tengok Rafizi bergaduh dengan PMX, Hasan Karim maki PMX dalam Dewan. Kami saja parti yang boleh memaki presiden. So kami parti paling reform di Malaysia ini. Jadi saya seru anak-anak Malaysia, anak-anak Sabah yang berminat, yang mau melawan, sertai Parti Keadilan Rakyat. Okey? Mesti promosi. Dan sekali lagi saya ulang, jangan rosakkan undi. Tak kisah kamu undi siapa, but please, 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 undi baik-baik. Dan please turun mengundi. Kalau hujan pun turun mengundi. Okay, thank you so much. Saya ulang. Baik, bagi saya daripada staff pula, kami jarang maki kami punya presiden. Tetapi kalau kamu memperjuangkan hak-hak Sabah, inilah platform yang terbaik untuk anak-anak muda Sabah, untuk kita memimpin Sabah ini untuk lebih baik dan cemerlang. Dan yang paling penting, yang paling ada juga lah sikit-sikit lah kali ya. Okey lah, terpaksa lah. Dan satu lagi, kalau boleh pada 29 hari bulan nanti jangan terpengaruh dengan banyak franchise-franchise. Seperti contoh saya ambil dulu T-Life, buy one free one kalau ada Ingmark. Dan result daripada ini, promosi-promosi seperti ini, anak-anak muda memang turun mengundi. Tetapi
pada PRU Parlimen lalu, untuk Parlimen Tuaran, 700 lebih undi rosak. Dan saluran itu daripada kebanyakannya saluran 4 dan 5. Jadi saya menyeru sekali lagi kepada rakan-rakan di luar sana, khususnya orang muda, kita gunakanlah peluang ini untuk shape kita punya masa depan, regardless apa parti pun yang kita pilih, tetapi ini adalah hak asasi kita sebagai rakyat, sebagai pengundi dan juga sebagai Sabah for Sabahan. Jadi kalau takut, jangan berani-berani, kalau berani, jangan takut-takut. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih. Okey, daripada pihak DAP, especially daripada saya, I would just want to actually encourage the young voters. When I was masa dulu kita umur 21 baru boleh undi kan. Dan masa itu kita kena register SPR, dia tidak automatic. Dan masa itu I was so excited to cast my first vote. Masa itu saya kerja di Miri, lepas tu saya beli tiket saya sendiri, sanggup keluar duit untuk balik untuk undi. Why? Because I think young people should actually play a part in our upcoming state election and play your voice. And before I want to end, I would actually like to acknowledge our calon DAP, Desmond, only 25 years old. Tapi sebagai calon, tolong tengok kita punya parti ada calon muda, tapi seperti macam kita punya brother Justin bilang, age is just a factor. It is not an important thing. Please watch Desmond. If you think Desmond can provide what is best for Luyang, vote for him. If not, you vote for others. No problem. It is a fair game. True? All right. Thank you very much. Dari Parti Persatu Sabah, saya rasa kita di bawah JRS. Jadi Cikgu Azrul tadi sudah terangkan. Tetapi ini dari hati saya. Kata-kata gerakan boleh gerakan hati. Namun tindakan itu boleh menggerakkan seluruh Sabah. Jadi wahai pemuda, sebenarnya Sabah ini, masa depan Sabah ini tidak ditentukan oleh siapa yang paling lantang suara. Masa depan Sabah ini ditentukan oleh belia yang mempunyai tindakan yang berani. Orang selalu berkata, jangan tunggu sehingga kita tolong orang lain tolong kita. Ya betul, tetapi saya ingin tambah, jangan tunggu tetapi jangan buat sorang-sorang. Jadi wahai belia, make sure pada 29 hari bulan ataupun selepas itu kita pilih kerajaan yang betul-betul dapat memberikan kestabilan dan kesejahteraan kepada negeri Sabah yang kita tercintai ini. Jadi itu sejak kesimpulan dari saya. Sekian, terima kasih. Bagi saya rasa saya perlu cakap sedikit sebanyak mengenai ini ambalat isu territorial dispute. Sebab I realize everyone has not spoken anything about territorial dispute. Saya rasa daripada guna ini masa untuk dapatkan undika, supportkah atau member baru, saya rasa lebih bagus kami belajar pengetahuan yang memang penting ini. Okay, not this slide, sorry. Next one. Okay, ambalat. So just for your information, what is ambalat? Ambalat is basically an area near Tower Sempurna, alright, where there's a dispute with Indonesia, alright. Saya mau cakap ini isu sebab kenapa? Kerajaan Persekutuan telah kononnya mencapai persetujuan dengan Indonesia tanpa kerajaan Sabah. Adakah ini yang kami mau? Okay, so what I'm saying is this. Semua orang pun setuju. I believe everyone here agrees. Sabah land and seas must be protected by Sabah government. But what happens when we lose part of it? Quietly, without consultation. Ambalat dispute, this, apa yang kami akan lose? Rich in oil and gas, fishermen, ekonomi semua ini tiada sudah. Alright, next slide, sorry. Another example, Blok L&M. Okay, ini blok ini dulu belongs to Sabah, but it's already given to Brunei without Sabahans knowledge or consent. Kami tidak tahu nih. So, siapa yang jadi YB ini perlu tahu apakah hak-hak kami. Next slide, sorry. Next. Okay, for example, Sulu claim. Semua orang sudah tahu kan Sulu claim. Sebenarnya Sulu claim ini langsung tiada case mana. Sebab kenapa? 1877 December 29 ada treaty sudah sign kepada Brunei. Okay, kalaulah AG Tulu dia tahu dokumen ini, dia tidak akan kalah itu arbitration. Walaupun kalah itu arbitration memang saya rasa lengtam pungkang lah. Tapi bagi saya ini, if the
previous federal government and the Sabah state government that known how to fight the case, there won't be a problem. That letter will show that it is a cession. It is not. It is a cession to Brunei. It is not a lease. All right. So there's no sulu claim whatsoever. Right. So all youngsters here, semua belia ni perlu tahu apakah the real history dengan dokumen dan fakta dan undang-undang. Okay. So my ending is this: Sabah must have a voice in every decision. Kalau kita pandai consult, ini wisdom, ini bukan ketakutan. This is not a weakness. Alright, defend with facts. Bukan slogan-slogan saja. Bukan saya mau ini jadi ketua menteri, saya mau ini jadi DCM. Bukan. Yang paling penting defend with facts. Apakah yang paling bagus untuk Sabah, kami mesti fight. Think deeply, speak honestly, act fearlessly untuk Sabah. Sabah for Sabahan. Terima kasih. Ya, okey, itu dia. Terima kasih kepada semua speaker yang sudah bagi closing remark. Sangat bagi saya itu sharing ataupun kata-kata semangat yang sangat kita, mana yang baik kita boleh ambil dengan ini last sesi. Sebelum kita ke next sesi, kita ambil gambar dulu lah untuk speaker-speaker kita. Boleh bahkan 2 minit. Wah, muka banyak senyum ah. Okay, thank you. Okay, dipersilakan duduk balik, duduk.